Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Jabatan Perdana Negeri Johor yang sudi memanggil saya bersama-sama berkongsi ilmu. Saya pun bukannya pandai sangat, tapi kita berkongsi ilmu sama-sama di dalam perbuatan jeruk buah-buahan. Tajuknya khusus perbuatan jeruk buah-buahan tempatan secara talian. Pendahuluan dia, sistem pengawetan makanan menggunakan garam dan fermentasi memakan masa yang lama. Maksudnya, kita membuat jeruk, kita menggunakan bahan awet, menggunakan garam, iaitu larutan air garam. Dan prosesnya adalah terlalu lama, memakan masa 1 hingga 2 minggu. Yang paling baik ialah 2 hingga 6 minggu. Kita buat cara kaedah tradisional disebabkan kita belum ada, kita tak ada mesin untuk merendam buah-buahan tadi. Kita gunakan tong, baldi dan sebagainya sebagai asas untuk membuat rendaman. Dilakukan pada musim buahan berlebihan. Maksudnya, kalau buah tu banyak, anda kata kawan kita bagi tu buah banyak kat rumah, apa kita nak buat? Kita nak makan tak habis. Jadi kita buat jeruk. Jadi caranya yang terbaik ialah kita buat jeruk di waktu musim buah-buahan berlebihan. Kebanyakan buah-buahan tropika dan sayur-sayuran tertentu sesuai jeruk. Maksudnya, bukan semua buah-buahan tropika boleh kita buat jeruk. Macam pisang, tak boleh. Tapi keledek boleh. Sebab saya pernah cuba membuat jeruk keledek. Memang sedap. Jadi, bukan semua buah-buahan boleh kita buat jeruk dan sayurannya pun tertentu. Hanya kobis dan sawi pahit yang kita boleh buat jeruk. Fermentasi atau peraman adalah penukaran atau perubahan terkawal yang disebabkan oleh enzim. Maksudnya, kalau kita buah-buah tadi kita rendam dengan air larutan garam, dia akan berubah. Menjadi pada masa menjadi masin. Dengan syarat kandungan garamnya adalah 10 hingga 12%. Lepas tu, biasanya benda-benda tu memang dah ada kat buah-buahan lah. Jadi saya tak payah baca lagi. Dan juga dia akan menghasilkan tadi, menghasilkan pertukaran daripada masam ke masin. Dan juga dia akan menambah nilai kita. Bila kita buat jeruk, daripada buah harga RM2, kita akan dapat sekilo RM10. Contoh macam itulah. Untuk mendapat hasil yang kita nak ataupun yang terkini lah. Faktor penting dalam fermentasi. Pemilihan buah. Maksudnya, pemilihan buah dan penyediaan bahan mentah yang sesuai. Maksudnya, buah-buah tadi adalah dipetik dari ladang. Terus kita proses. Kita buat rendaman. Kalau kita nak kupas, kita kupas. Kalau kita nak rendam garam, kita rendam garam. Jangan tunggu buah tu kata orang tu dah busuk. Dah busuk ataupun buah tu dah lemau. Maksudnya kalau macam betik, kita petik semalamnya ke baru kita buat hari ni. Jadi dia dah kata orang tu apa? Dah makan hari macam mana? Maksudnya buah tu dah tak fresh. Jadi petik saja di ladang, terus kita proses. Sama ada kita nak buat kupas terus ataupun kita nak rendam dalam dalam air garam yang kita dah larutkan. Mewujudkan keadaan yang sesuai untuk bakteria asid latif. Maksudnya, asid-asid latif tadi, kita kena cari buah sesuai lah dengan dia macam mangga, macam sengkuang, macam betik. Itu maksudnya ada asid-asid tertentu yang kita boleh buat jeruk. Bukan semua buah tadi kita boleh buat jeruk. Jangan pisang kita ambil, kita buat jeruk pula. Tak boleh. Lepas tu, kita gunakan suhu bilik. Maksudnya, kita tak boleh terdedah tempat yang panas. Kalau kita dah siap, kita dah peram apa, jangan terdedah di tempat panas. Kita naklah tempat yang dalam bilik. Bilik yang bersih lah. Tempat yang bersih, yang terkawal. Lepas tu, yang pastinya, jangan buah yang dipimpin di dalam peti sejuk. Kononnya buah banyak, kita pun masuk peti ais. Tidak boleh dijadikan jeruk. Baik kita makan terus. Okey, kita ada dua jenis kaedah cara memproses makanan. Kita proses jeruk. Yang pertama, cara cepat. Gaul dengan garam atau air larutan garam dalam masa pendek. Maksudnya, betik je contohnya. Kita potong. Kita rendam dalam air garam satu hari atau satu malam. Esok pagi kita teruskan, kita terus simpan dan kita sirapkan. Itu maksudnya gaul dengan garam atau air garam. Lepas tu kita peram satu malam je. Biasanya macam
Sekarang orang buat mangga kan. Ha, satu malam taruhnya lada dah apa semua, besok malam, besok pagi dah boleh makan. Lepas tu dia tidak tahan lama sebab dia tidak ada bahan awet, dia tidak ada peraman yang lama. Jadinya itu yang sebab tu dia tidak tahan lama. Untuk makan segera boleh. Kaedah keduanya ialah dengan cara membuat peraman lebih lama. Maksudnya kita buat rendam dengan air laut garam yang lama, 1 hingga 2 minggu. Yang terbaik ialah 2 hingga 6 minggu dengan air laut garam yang disyorkan. Bukannya suka-suka ambil garam macam-macam air, kita tak boleh. Kita kena ada air garam yang kita syorkan 10 hingga 12%. Itu kena ambil perhatian. Kalau kita dah buat jeruk, kita kena ikut langkah-langkah tertentu. Sebab itu kenapa jeruk kita tak jadi? Sebab kita kurang berminat dan juga kita tidak mengikut arahan yang diberikan. Kita bila buat jeruk ni, kita dapat hasil mutu tinggi lah. Maksudnya daripada harga murah tadi, kita jadi mahal. Kita dapat rasa sedap, ada masam, ada masin, ada manis. Dan lepas tu kita gunakan, maksudnya dah tulis. Gunakan keperkataan air garam yang ditetapkan. Okay, maksudnya garam tetap kepada 10 hingga 12%. Jangan kurang daripada 10%, jangan lebih daripada 12%. Macam cerita kerosakan di plant. Okay. Dekat sini dia lagi beri contoh jeruk betik. Dalam proses makanan, dalam proses jeruk, kita ada 3 peringkat. Yang pertama, fermentasi ataupun penggaraman. Yang kedua, perangupan atau buang masin. Yang ketiga ialah penyirapan, iaitu kita buat sirap gula. Jadi kalau ikut kat sini, cara dibagi contoh betik. Betik ni wajib kita celur. Sebab dia ada getah-getah yang putih tu. Kita celur dia. Wajib. Memang wajib. Betik wajib. Kalau tak percaya buat, kalau awak buat tak celur, dia akan keluar putih-putih di bahagian kita punya permukaan. Lepas tu kita celur. Ha, jadi kata dia sini, buang kulit, hiris, basuh dan celur 1 minit. Ada teknik-teknik cara mencelur. Bukannya suka-suka nak celur. Nanti pasal amali, saya akan tunjukkan bagaimana cara kita nak mencelur buah betik tadi. Yang kedua, dia kata, rendam dalam larutan air garam yang mengandungi 10 hingga 12% garam. Kekalkan kepekatan setiap hari. Maksudnya, kita buat air larutan air garam yang kandungannya 10 hingga 12%. Menggunakan garam kasar. Ingat, garam halus tak boleh buat jeruk, dia pahit. Jadi guna garam kasar. Jangan garam bukit ke, kalau nak sedap-sedap garam bukit lah, garam Himalaya lah, garam gunung tak boleh. Kita kena guna garam kasar yang murah aja. Lepas tu kita setiap hari, setiap hari sehingga selama 1 minggu yang pertama, kita naikkan taraf garam. Mesti kekalkan 10 hingga 12%. Minggu yang kedua, kita akan kurangkan 2 hari. Ha, 2 hari tak payah tak garam lagi. Lepas tu kita ulang balik, kita letak garam lagi sampai kehendak kita. Katalah, alamak, dah 2 minggu aku tak nak buat lagi, tak nak lagi garam lah, nak buat gula. Terus kita rendah kepada yang ketiga. Nampak Letakkan, itu jadi yang salah. Lepas rendam tadi, kita letakkan benda berat atas dia. Contohnya macam ni, kita tindih dia sini supaya buah tadi tidak timbul. Kalau dia timbul, buah dia akan busuk. Jadi kita tak nak dia timbul, kita mesti tekan dia ke bawah. Yang keempat, rendam hingga matang. Maksudnya kita simpan selama hingga 2 minggu. Itu yang pertama dikatakan permutasi atau peraman peringkat yang pertama. Yang pertama ni kena ingat, kalau garam kurang pada 10 hingga 12%, jeruk kita tak akan jadi. Sebab dia tinggi sangat suhu pun tak boleh, rendah sangat suhu pun tak boleh. Sebab tu kalau kita nak buat jeruk, jangan fikir nak berjalan. Aku ada buat jeruk hari ni, kita pasti buat. Sebab saya beberapa kali juga cuai. Dia dah buat jeruk tu, balik kampung lah, pergi mana-mana lah. Jadi jeruk kita kadang-kadang ada yang tak, bukan tak menjadi, dia jadi tapi dia lembik sikit. Okey, peringkat kedua dipanggil pengurangan masin atau merangupkan buah. Buah tadi masin tau. Awak kalau tak percaya nanti rasa kalau buat nanti. Memang sangat masin. 10 hingga 12 tu memang terlalu masin. Sekarang kita nak buang pula masin dia. Kita nak buang masin dia, kita nak rangupkan balik buah kita. Kalau yang pertama tadi buah tak rangup, yang kedua pun dia tak akan rangup. Jadi yang pertama adalah paling mustahak, hasil dengan garam tadi. Itu bagi kita buang masin,
Buat kita tadi kita basuh tadi, kita tus betik tadi kita basuh, kita rendam dengan air larutan alum ataupun kalsium klorida . Kalau buah betik kita pakai alum. Buah tidak masam. Ah ni banyak sebenarnya banyak cerita je ni. Buah yang tidak masam kita guna alum. Kalau buah yang masam kita pakai CACL2. Yang terbaik. Tapi kalau nak makan sendiri boleh pakai alum. Tak ada masalah . Kalau nak berniaga macam saya kena beli CACL2 lah kalau untuk buah masam . Okey. Lepas tu kita rendam selama 4 jam guna air suam atau 1 malam air biasa. Nak tak nak, takut lupa, biar kita pakai air biasa selama 1 malam. Pukul 2 petang kita rendam, esok pagi pukul 8 kita tuskan. Jadi lepas tu kita bilas dan tuskan, isi dalam botol. Itu peringkat yang kedua, iaitu buang masin dan juga perangupan. Yang ketiga, penyirapan. Ini bukan buat air sirap kerja kahwin . Ini kita buat penyirapan ni, kita menggunakan air 60%, gula 40%, asid asetik ialah ibu cuka, asid sitrik cuka juga tapi dia serbuk . Asid asetik, jangan salah beli . Nanti pergi kedai cakap saya nak asid asetik, tak payah cakap saya nak ibu cuka. Itu yang paling mudah . Bahasa senang, cakap saya nak ibu cuka, saya nak beli alum, tak perlu cakap kalium apa, aluminium chloride, so tak payah . Lepas tu kita ada alum tadi, tambah alum dengan bahan awet. Nama bahan awet ialah sodium benzoate . Bukan sodium berkarbonat . Namanya ialah sodium benzoate. Kita buat sirap awal sebelum tu. Lepas tu kita dah basuh tadi botol, kita dah masuk dalam botol. Kita didihkan tadi, katalah kita masak awal . Kita panaskan sekejap, panas sekejap je . Suhu dalam 50 ke 55 ke gitu . Tapi kalau kita buat banyak, tak perlulah kita nak panaskan dulu kan. Jadi kita suhu dah 55, terus tuang dalam tadi buah yang ada dalam botol . Keningan . Jadi tekan, kita buang dia punya gelembung udara tadi, tutup rapat-rapat, simpan selama 3 hingga 5 hari baru boleh kita makan. Jadilah jeruk buah-buahan . Okey. Ini dalam pembotolan . Sama je cerita dia, sebelum cerita dia sama . Buah isi dalam botol. Kita panaskan gula tadi pada 55 darjah. Satu ni sebab satu, maksudnya kalau sekilo buah, sekilo larutan air sirap. Tapi kalau awak takut, katalah ni sekilo kan, awak takut dia tak ada, tak timbul kan, tambah sikit. Tambah sikit tak apa, bagi dia naik sikit . Okay, lepas tu kita buang gelembung udara kan, kita tuang tadi, ada udara tu kita buang. Lepas tu kita simpan selama 3 hari baru boleh kita pasarkan. Okay, macam mana kita nak menjamin mutu jeruk kita tadi di dalam keadaan yang baik . Untuk menjamin mutu jeruk, langkah-langkah yang perlu diadakan ialah penyediaan dan pembersihan bahan mentah. Okay, maksudnya tempat bersih. Barang-barang ni kalau boleh jangan campur dengan barang-barang lain. Contohnya periuk tadi ni, lepas periuk masak lemak cili api, awak buat air jeruk kan? Jadi tak boleh. Kalau boleh periuk tu awak dah tahu khas ni untuk buat air gula jeruk, itulah periuk yang awak gunakan untuk membuat sirap jeruk. Jangan campur dengan, okey, kalau kita tak ada rumah, masak bending ke masak lemak ke, pakai periuk yang sama . Lepas tu kebersihan peralatan, maksudnya macam pisau semua ni, kalau boleh setelah gunakan kita rendam dalam air panas . Periuk-periuk kita punya pisau, sudut-sudut dan sebagainya . Dan juga pekerja di dalam keadaan yang bersih, kuku tak boleh panjang, ada pakai apron, pakai kasut kalau boleh . Kasut yang selamat . Okey, yang ketiga, kepekatan garam yang stabil. Okey, kalau garam kita kurang 10 . Garam kita kurang daripada 10 pun jeruk kita tak berjadi. Kalau lebih daripada 12 pun tidak berjadi. Jadi kepekatan garam tu ialah 10 hingga 12% tetap . Jangan kita besok 14% tak boleh. Kalau boleh 10 hingga 12%, setiap hari hendaklah dinaikkan taraf dia . Lepas tu simpan dalam keadaan yang betul. Maksudnya masa kita rendam tadi, pastikan ada kita timbir dengan benda-benda berat.
supaya tidak buah tadi tidak timbul. Kalau buah tu timbul aja dia busuk, awak buat macam mana sampai habis pun nanti buah awak rasa lain. Contoh macam ni kan, ni benda berat. Ini awak punya jeruk tadi kan, masuk ke dalam ni. Bagi dia, bagi dia tenggelam. Okey. Bila jenis kerosakan. Kenapa buah kita kecut? Kalau buah tu kecut, saya pernah buat juga. Garam berlebihan, buah kita kecut. Buah tadi akan menjadi kecut. Bila kita rendam garam 2, 3, 4 hari, dia akan kecut. Kulit dia macam kulitnya berkedut-kedut. Kulitnya berkedut-kedut, itu betul. Kalau kita lebih garam ataupun terlebih asid, dia akan jadi kecut. Pengembangan maksudnya buah tidak ditindih dengan benda berat. Maksudnya kita tak tindih benda macam inilah. Jadi timbul, jadi udara-udara tu akan keluar, jadi buah tadi akan busuk. Jadi kalau kita rendam macam ini, buah tadi akan padat di bawah dan airnya di atas. Pencemaran udara, maksudnya tempatnya tak bersih, tempatnya kotor. Ke tempat tu dalam bilik air ke, sekurang-kurangnya mana tahu kan, maksudnya udara tak bersih lah. Di tepi-tepi dapur ke, jadi tempat tu mesti dalam keadaan yang bersih. Kekurangan garam juga membuatkan dia lembik. Kalau satu hari awak tak naikkan garam, dia akan lembik. Itu pengalaman-pengalaman saya dah buat. Ketiga satu hari, memang nampak macam ketiga cantik, tapi bila kita jadikan jeruk, dia akan lembik. Dan juga suhu tu maksudnya tempat yang terlalu panas lah. Jadi kita kena buat dalam suhu bilik. Okey, sekian, terima kasih. Itulah saya punya penerangan sedikit tentang cara bagaimana cara kita nak memproses buah-buahan tempatan yang ada di tempat kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan dengan cara-cara memproses jeruk buah-buahan. Jadi pagi ni saya gunakan buah sengkuang sebab ada perbezaan antara buah betik dengan buah sengkuang, buah yang masam dengan buah yang tidak masam. Sengkuang ni kategorikan buah yang tidak masam. Buah yang tidak masam. Okey, mula-mula kita kupaslah buah ni. Kita kupas. Nampak dekat sini kalau kita dah kupas, kita ada satu lapisan nipis ni. Boleh Mi nampak? Nampak Nampak Dalam kita kupas kulit sengkuang, kita ada satu lapisan yang ni Lapisan ni yang menjadikan buah kita nanti rosak, jeruk kita. Sebab dia ada lendir-lendir. Jadinya kita kena buang dia. Kita buang dia sampai dia tidak ada lapisan yang tadi yang putih yang lendir tadi Kita buang bersih-bersih sampai dia tidak ada tadi Saya buat. Tak cakap dulu. Okey, kita buang sampai dia hilang dia punya yang macam ada satu lapisan nipis Nipis saja. Kulit ari. Kulit ari ni mesti kita buang Kita buang bersih-bersih. Katalah dah habis, dah bersih Sebelum tak habis lagi, bersih kita potong ikut cita rasa kita. Maksudnya apa? Maksudnya ikut suka kita. Kita nak potong memanjang ke, nak potong bulat ke, nak potong apa? Persegi ke, ikut suka rasa, cita rasa kita. Ni saya buat panjang je Yang tak elok macam ini ni, kita buang lah Nampak ni? Ada macam bonggol ni benda ni, kita tak nak Kita nampak tak cantik dia jeruk kita, jadi kita kena buang Nampak Kita potong ikut cita punya, cita rasa Saya buat panjang-panjang supaya senang nak makan Kalau macam gini pun boleh. Tapi kita nak kena makannya kena gigit-gigit gitu kan. Tapi kalau kita buat panjang, kita buat macam ni contohnya, just kita gigit sekali dua dah boleh masuk mulut Ataupun kita nak buat dadu macam ni pun boleh Ataupun kita nak cetak.
Katalah kita nak ambil perhatian anak kita supaya dia makan jeruk tadi tu. Kita potong nipis, lepas tu kita cetak bunga. Bunga ke, love ke, untuk menarik perhatian daripada anak-anak kita. Ya. Kadang-kadang kita boleh satu jadi, yang orang tak pernah buat lagi. Ya. Cuba kita buat pula jeruk tu, kita buatkan bentuk. Saya rasa mungkin ada orang nak beli kan. Cantiknya apa sebagainya kan. Dia akan tengok, cantik lah macam tu. Ya. Sebab selalu keadaan yang cantik ni, selalu orang suka. Ya. Padahal macam kuih kan. Kita beli kuih tu. Cantiknya tapi bila rasa, alamak. Eh? Jadi kita kena ada keadaan yang cantik tu orang semua suka. Ini baru peringkat pembersihan . Belum lagi penggaraman. Baru pembersihan. Kita dah kupas ni. Kita masak seluruh ni ganti. Kita timbang kita nak berapa gram. Contoh hari ni kita nak buat 500 gram. 500 gram kita timbang dia. Contoh saya buat hari ini 500 gram. Buah yang telah dikupas dan dibersihkan. Bukan buah yang belum ada, yang masih kulit. Buah yang telah dikupas dan dibersihkan. Kita timbang dia sebanyak 500 gram. Contoh 500 gram saya buat hari ini. Okey, contohlah. Sekarang ini contohnya menyajak 500. Taruh benda lain. Okey, contoh sekarang kita buat 500 gram. Kita cuci dulu. Kita cuci bersih-bersih. Selepas cuci bersih, kita rasa kita dah bersih lah. 3-4 kali masih bersih. Pas kita nak buat larutan air garam. Ini adalah yang paling penting di dalam pembuatan jeruk. Kalau salah kiraan garam, salahlah kita punya jeruk. Yang pertama kita nak ada garam kasar. Jangan garam halus, jangan garam gunung, garam bukit ke Himalaya ke tak ada. Kita nak ada garam kasar. Formula dia ini adalah formula. Ini adalah kalau hilang formula ni hilanglah jeruk kita. Okey. Dinamakan air larutan garam, bukan air garam, air larutan garam. Kena faham . Formula dia. Kena ingat formula ni kalau hilang formula ni hilanglah semua. Okey, 880 gram air biasa ataupun 88% air biasa pun boleh juga. Ya? 120 gram garam. Garam kasar. 20 gram garam kasar. Air dia berapa ni? Okey. Sekarang kita bersekuang. Kita ada bahan untuk merangupkan dia dipanggil elem. Sebab sengkuang adalah buah yang tidak masam. 0.2%. Jumlahnya sekali kalau campur berapa? 1000 kan? Sebab jeruk ni satu nisbah dua. Kalau buah tu 0.5 kilo maknanya airnya 1 kilo. Kalau buah 1 kilo airnya mesti 2 kilo. Maknanya alih kegaran tu mesti satu nisbah dua. Sekarang cuba buat 1 kilo buah. Macam nak kira pula? Itu kena kira buat. Jadi tulis itu 1 kilo buah bersamaan 2 kilo air larutan bawah. Yang satu nisbah dua tulis dia. Ingat 1 kilo buah bersamaan 2 kilo air larutan garam. Maknanya formula tadi kena kali dengan 2 kilo. Bukannya yang buah kilo kena kali dengan 2. Faham tak? Jadi 1 kilo buah bersamaan 2 kilo air larutan garam maksudnya 880 tadi kena kali dengan 2. Okey, dapat 1760. Okey, garam 120 kali 2, 240. Jadi 1760 larutan air. Ni air biasa. Okey, faham. Yang kedua 120 garam kali 2. 240. Sebelah sana lah. Salah sebelah sana. 120 kali 2. Kena faham ini formula jangan hilang 240 gram garam. Okey. 0.2 kali dengan 2000. Bahagi 100. Dah dapatkan 0.200. Ingat 0.2 kali berapa ribu airnya bahagi 100 dapatlah berapa peratus. Itu selalu kalau keliru macam dah dapatkan peratus tadi. Jadi itu sekarang ni dapatlah 4 gram elem. Faham tak?
eh? 4 gram. Ha, macam tadi sini 2 gram alum saja sebab dia 0.2 kali dengan 1000. Eh? Kali berapa air tadi bahagi 100. Ha, kena faham eh? Ha. Maksudnya 2. Ni 2 gram saja. Ni 2 gram alum. Ha, 2 gram alum. 2 gram alum. Ha. Jadi pengiraannya macam ni eh? Pengiraannya 0.2 kali berapa air? Katalah ayah 8000 ke apa ke bahagi tetap 100 untuk dapatkan berapa persen tadi kita nak pakai berapa gram. Eh, ganti kepada peratus kepada gram. Eh? Okey. Ada soalan tak setakat ni yang tentang pengaraman ni. Sebab ini adalah mustahak eh. Formula ni tak boleh hilang ni. Ada apa-apa soalan ke? Tak ada eh? Okey. Kita nak timbang garam. Garam berapa tadi kita pasal kilo eh? 120 gram. Setengah kilo, setengah kilo. Setengah kilo. 120 gram eh? 120 gram garam. Ingat ni, guna timbang digital eh. Jangan timbang yang kuih yang apa yang 20 gram 50 gram ni tak dapat nanti eh. Okey. Nampak 120 gram garam. Okey, air 880 ml. Lepas tu kita ada bahan perangup. Eh? Sengkuang kena guna bahan perangup. Tapi betik tidak perlu bahan perangup. Sebab betik ni, kalau awak tahu taruh bahan perangup, macam plastik. Tak boleh digigit. Eh, sebab dia dah keras. Eh? Jadi kita gunakan bahan perangup, iaitu 0.2% kali dengan 1000 dapatnya 2 gram. Alum. Okey. 2 gram alum. Siapa yang tak kenal alum? Siapa yang tak pernah tengok alum? Alum ni bentuknya seperti gula pasir. Eh? Ataupun garam macam garam halus eh. Jadi dia jangan kelirulah antara gula ke garam ke alum yang salah guna. Dia rasanya payau. Eh? Tak saya boleh rasa, rasanya payau. Sebab dia macam tawas. Kalau tak ada alum boleh pakai tawas. Okay? Tapi alum tawas tu tak digalakkan untuk pasal jeruk eh. Okay. Jadi tiga bahan tadi ni kita bancung eh. Kita larutkan garam di dalam ni. Kita larutkan ini. Larut sampai dilarut. Kita masukkan alum. Eh, alum tadi sampai larut. Okey, nampak eh? Sampai dia larut. Dia tak boleh larut sebenarnya eh? Sebab dia memang kata orang kalau larut dia kena mani dia kurang masin eh. Dia kalau dia tak larut tu maknanya kemasinan cukup lah 10 hingga 12%. Okey eh. Jadi buah tadi dah telah basuh tadi kita masukkan dalam bekas. Masukkan dalam bekas eh. Nampak eh dalam bekas. Nampak. Okey kita tuang lagi tadi air larutan apa? Gula ke garam? Garam eh, jangan gula pula eh. Nampak? Dia akan timbul eh. Dia akan timbul. Jadi, untuk mengelakkan daripada gelembung-gelembung tadi, kata buah tadi dia akan jadi lembik dan kecut dan sebagainya tadi tu, kita kena tindih dengan benda berat. Eh, benda berat. Contohlah, malas-malas kan, ambillah pinggan ke apa contoh, pinggan kecil-kecil tu. Masukkan dalam, letakkan benda-benda air ke dalam mangkuk. Kalau tak ada lah, kalau ada plastik lagi, bagus. Eh, beli plastik besar ke, kita rendam. Supaya tidak ada gelembung-gelembung di dalam sini. Eh, dan juga buah yang timbul tadi nanti ni, nanti dia akan busuk. Eh, dia akan jadi busuk dan dia rosaklah jeruk tadi. Kita buat macam ni, ni pun tak betul eh. Maknanya, kita kena plastik tu sama rap dengan tapai tadi. Maknanya tidak ada buah langsung. Maksudnya kalau kita ni rendam dia ada nampak macam tepi-tepi terima kan. Kalau boleh kita tutup habis je. Eh?
kita kena buang sikit air. Buang lain. Kena buang. Okay, kita tutup. Mesti macam ni, letak macam ini. Buah tu mesti dia tutup. Nah, tergelam semua. Kalau boleh dia pasti besar lah. Jadi kita boleh buka dia. Nah, macam ni. Maknanya kita tidak ada buah-buah yang timbul. Macam ni ada buah timbul ni. Lepas tu kita takkan contoh je. Ni kita tutup. Jangan bagi apa-apa masuk lah. Serangga ke apa sebagainya. Jangan didedahkan di udara macam tu lah. Kena tutup macam ni. Ini di pangkat penggaraman. Okay, ini cara-cara membuat jeruk sengkuang, iaitu buah yang tidak asam. Betik. Okey, sekarang betik. Kenapa betik ni dipanggil nak dicelur? Seperti tadi kan? Sebab dia ada getah-getah tadi. Okey, betik ni pula cari dia, okey, dia dah kupas bersih cantik kan. Tapi dalamnya kan. Ini hendaklah dibuang. Ini yang nampak ni, yang nampak ni mesti dibuang. Okey, nampak ni. Nampak ni. Ini hendaklah dibuang supaya tidak mengganggu di dalam masa pembuatan jeruk. Kita buang dia. Kita tak nak dia ni. Ini merosakkan kita. Jadi macam ni lah. Tidak ada apa ni, tempat-tempat yang tadi ada buah-buah tadi. Okey. Okey. Kita potong ikut rasa kita. Kita nak potong nipis pun boleh. Kita nak potong macam di kedai. Contoh macam ni. Saya buat ni. Ni. Macam ni. Ni contoh di kedai. Sekejap. Okey. Ataupun kita nak potong nipis. Nipis macam ni. Okey. Kita buat cara dia sama dengan sengkuang, tetapi cuma dia hendaklah dicelur. Dicelur. Maksudnya celur dalam satu minit. Kalau awak tak celur, awak tak boleh makan betik ni. Dia terlalu liat, terlalu... Dia bukan rangup eh. Macam elastik. Macam plastik. Macam kita makan dalma. Sebab tu kena celur dan juga tidak ada getah-getah putih tadi masih kita rendam eh. Kita buat dalam 1/2 kilo juga. Saya nak tunjuk teknik-teknik cara nak mencelur buah betik tadi eh. Celur dia lebih kurang sama dengan mi eh. Lebih kurang macam kita buat mi. Macam kita buat mi eh. Sama dengan kedudukan kita buat mi. Okey. Sekejap sikit dulu. Sekarang ni contohlah. Anda kata tu dah ada 1/2 kilo. Kita buat. Bancuhan larutan garam dia sama dengan sekuat. Tetapi tidak ada alum. Dia tidak ada alum. Sebab kalau ada alum, tambahlah dia punya liat dia. Jadi alum dalam betik tidak ada alum. Kena ingat eh. Dalam betik tidak ada alum. Lidai. Nah, okay. Saya akan tunjukkan cara bagaimana kita nak mencelur betik. Nampak air dah menggelegak. Nampak? Bila air mendidih, ambil betik tadi. Kita celur dalam masa 1 minit. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 60. Nampak? Kita terus angkat dia. 1 minit.
Nah, jadi semua betik-betik tadi kita kena celur eh. Okey, yang peringkat kedua, katalah tadi kita dah celur dia tak didih kan. Tunggu didih macam ni lagi baru masukkan lagi. Selagi dia tidak didih, jangan masukkan buah. Sebab kalau kita tak didih nanti dia masak. Kan? Jadi kalau didih ni seminit angkat. Kalau kita dia tak didih, awak masuk buah, awak tunggu nanti dah lama dia masak buah tadi. Eh? 6, 7, 8, 9, 60. Okey, seminit kita angkat. Macam kita buat mie juga, kita pastikan mie tadi mesti didih airnya dulu baru kita boleh masukkan mie yang lain eh. Tak boleh terus kita masuk air tak mendidih kita masukkan mie lagi. Nanti mie kita akan jadi lembik. Eh? Kita boleh beli jam eh. Jam ting kan? Itu banyak sebenarnya banyak kita nak kena beli sebenarnya. Kalau pergi lawatan tempat Haji Pak Ali, jeruk Pak Ali kan macam-macam dia ada. Ada jam dia ada apa-apa siap. 58, 59, 60. Okey, kita angkat dia. Lepas kita angkat dia ni, kita kena rendam air sejuk supaya buah tadi tidak masak. Kalau kita biar macam ini nanti dia masak eh. Jadi kita ambil ni, kita kena rendam air sejuk. Aku cari membuat di rumah kita orang marah seperti ini. Siap-siap ini, kita rendam air sejuk supaya dia tidak masak. Dia muntahkan plastik. Dan juga kita celur dah tempat eh. Warna tu kan cantik eh. Salah satu tujuan kita mencelur tadi mengekalkan buah. Nenas pun kita mencelur eh. Ingat eh. Nenas pun walaupun dia kata kalau kita merasa sebenarnya dia kita kiri manis. Kalau buah nanti yang nenas pun kena celur supaya mengekalkan dari kekalan warna buah-buah. Okey, ingat eh. Lepas celur tadi, setelah kita angkat dia direndam dengan air sejuk supaya warna kekal dan juga dia tidak masak lah. Kalau kita biar saja nanti dia lama dia masak eh. Okey. Ini teknik-teknik cara membuat jeruk betik. Sebab betik bukan buah yang masam, buah manis. Okey. Dia punya sirap dia sama. Betik kita buang elem. Ini tadi untuk sengkuang eh, ingat eh. Tadi untuk jeruk sengkuang. Okey, sekarang kita nak buat jeruk betik, kita kena buang elem. Betik. Kita kena buang elem. Okey, nampak eh? Bila kita buat tukar je pada buah betik, elem tak perlu ada. Yang lain semua sama. Eh? Cuma tidak ada elem. Okey. Itu peringkat yang pertama dipanggil pemeraman. Ataupun penggaraman. Eh? Jadi kita dah habis buat ni dah ni, kita masuk dalam bekas, kita macam tadi lah. Sama seperti sengkuang tadi eh. Kita tindih benda berat duit datang dalam-dalamnya. Dan kita biarkan selama 1 hingga 2 minggu ataupun yang terbaiklah 2 hingga 6 minggu eh. Okey. Kita akan pergi peringkat kedua eh. Katalah dah simpan selama 1 hingga 2 minggu ataupun 2 hingga 6 minggu yang terbaik. Kita nak buat perangupan. Peringkat yang kedua. Tadi peringkat pertama dah selesai. Peringkat yang kedua. Okey. Nak naikkan, saya lupa, nak naikkan tahap garam. Kita ada satu alat dipanggil brinometer. Brinometer ni tujuannya ialah untuk menyukat kemasinan. Eh? Kemasinan garam. Jadi hari kedua, air dalam mangkuk tadi ni okey. Katalah ni hari yang kedua, air kedua. Tadi ni buah tadi kan? Buat tadi eh. Hari yang kedua kita kena ambil brinometer, alat penyukat garam. Kalau tak ada ni pengalaman saya tak jadilah eh? Dulu saya beli harga ni RM180. Dululah, tak tahulah sekarang dah 10 tahun berlalu eh? Saya pun tak tahu sekarang harga berapa. Cara penggunaan dia bahagi 4. Bahagi empat. Cuba lagi bahagi empat. Bahagi empat. Contoh. Katalah letak macam gini, dia akan timbul kononnya kepada 30 darjah. Bukan timbul darjah, macam nombor 30. Ya, nombor 30. Betul, dia akan tunduk kepada tulis. Nombor, contoh eh, nombor 30. Ni tunjuk eh, nombor 30. Nampak tak nombor 30? Boleh nampak tak? Nombor 30. Kita bahagi empat.
Berapa? Boleh? Hari pertama tak perlu sebab kita dah ada formula. Hari yang kedua. Keesokan harinya. Ah, baru kita guna alat branometer. Ya, okey. Cara penggunaan tadi contoh eh, nombor dia keluar nombor 30 kat sini. Kita bagi pada 4, jumlahnya 7.5. Tolak dengan 12% kita kemasinan garam tadi, 10 hingga 12% kita guna 12%. 7.5 tolak 12. Tolak 12. Berapa baki? Okey, kita ada baki 4.5, kita bahagi dengan 1000, bahagi 100. Bagi 100. Eh, kali 1000 bagi 100. Sorry, sorry. 45 kali 1000 bagi kita 1 kilo per 100. Bagi 100. Jadi berapa dapat? 45 gram garam, betul? Jadi ke hari kedua kita tambah 45 gram garam sahaja. Eh, jangan letak air, letak apa, letak garam sahaja. Contohnya yang mana dia? Eh, kita hanya letak garam sahaja. Jangan letak air dan sebagainya, eh. Kita letak garam. Contoh kita dah timbang tadi dapat 45 gram. Nampaknya contoh ya, 45 gram contohnya. Boleh. Terus letak dalam sini, dalam mangkuk ni. Jangan taruh air, jangan apa. Kita tuang tadi air. Air tadi jangan buang eh. Air tadi kita tuang semula. Tuang semula. Tindihkan semula. Eh? Tindihkan semula. Nampak tu eh? Nampak ini mustahak ni eh? Jangan lupa. Tindih semula, tutup. Setiap hari selama 4 hari. Hari yang keempat, hari kelima, hari keenam, guna jumlah yang sama dengan yang kali terakhir kita buat tadi. Contoh, maksudnya hari pertama tadi 45. Yang kedua, kedua ke 45 eh? Okey. Katalah hari yang ketiga turun kepada ada 40. Oh, 40 35, 35. Lagi kan? Ha, cek lagi katalah naik ke, dia buat daripada 35. Jadi naik ni 35. Ah, 35. Ah, cuba tulis 35 bagi 4 berapa? Bagi 4. Ha, ini formula yang hilang eh. Okey. Salah pengiraan ni yang kita lupa. 35 bagi 4 sedapat 8 bagi 7. Tolak 12. 12 ni sebab 12% kan. 12 tetap tetap 100. Ha, peratus, peratus. Setiap hari sehingga hari keempat. Eh, hari keempat. Ini akan dapat dengan kita. So, dia negatif 7.25. So, PSN ni darab dengan 1000. Bagi dengan 100. 32 gram. 32 gram. Okey, eh? Nampak eh? Hari pertama dia akan turun macam ni. Contoh ni, contoh eh. Yang kedua dia akan turun lagi. Hari ketiga dia akan turun lagi. Mungkin 38 ataupun 40. Maksud itulah. Kalau sampai dah temuan sampai dekat hari keempat, katilah hari keempat tu dah 40. Eh, hari 40 bagi 4 dapat 10. Tolak 2, 12. 2 gram kali 1000 maknanya 20 gram. Sehingga hari yang ketujuh. 20 gram, 20 gram, 20 gram, 20 gram sampai ketujuh. Eh? Hari yang keempat akhir tadi, berapa yang kita baki? Sampai hari ketujuh, garam yang sama. Lepas tu kita rehat 2 hari. Kita naikkan lagi garam kita. Kalau kita tak ada proses lagi dengan kilap lah. Kita naikkan lagi taraf lagi sampai 12%. Kita naikkan seminggu lagi, kita akan rehat lagi. Itu kalau kita nak meniaga besar-besaran eh, buat stok. Tapi kalau kita nak makan sendiri, hari yang akhir tadi, selepas hari ketujuh tadi, kita boleh buat penyerapan. Okey. Ada soalan? Sebab ini kat sini yang selalu orang pening eh. Ha. Sebab betul kita ada guna alat dipanggil Brino
meter supaya kita tahu kekalkan kemasinan kita. Kita boleh agak-agak kat rumah. Eh? Alah, rasalah. Ha, boleh. Tapi tidak sabar kemasinannya menggunakan alat barometer. Kalau buat banyak-banyak, dia kita letak dekat dalam ni lah, dalam jug lah. Ha, dalam jug. Dia satu jug ni cukup. Ambil satu jug. Oh, satu jug. Ha, kalau kita katakan satu tong kan, kita ambil satu jug je. Ha, kita cukat, lepas tu kita tuang balik dalam tu, kita bancuh garam. Ha. Okey. Okey, katalah tadi dah sampai hari yang ke 7 garam yang sama. Lepas tu kita akan peringkat yang ketiga dipanggil membuang masin. Ini tak dia ambil gambar dulu. Baik, ini contoh. Contoh untuk 1/2 kilo buang. Dipanggil buang masin ataupun perangupan. Semua buah, tak kira lah betik ke, mangga ke, sengkuam ke, keledik ke, persen dia tetap, buah masin dah 0.4%. Sama ada alum ataupun CACL tu. Ingat eh, alum bagi buah yang tidak masam, CACL tu adalah buah yang masam. Kalau kita nak meniaga, macam saya nak meniaga, saya kena pakai dua-dua ni saya pakai. Kalau saya pakai satu saja, pernah berlaku, dia tak menjadi macam mana kita rasa kita nak. Ha, jadi kalau ingat, alum ialah buah yang tidak masam. CACL tu ialah buah yang masam. Okay. Buah yang tidak, yang buah yang masam, itu buah tidak masam. Ingat eh? Tapi kalau nak makan sendiri, boleh pakai alum saja. Ataupun nak makan segera. Kalau nak pergi CSA tu beli, padahal murah je RM4/kilo eh, tapi nak pergi beli jauh sangat. Ha, jadi kita guna alum saja pun boleh. Okey, formula dia membuat perangupan ialah 0.4% pahan perangup. Buat apa saja eh? Buat mangga ke, sengkuam ke, keledek ke, apa lagi? Buah salak ke, buah apa semua sekali. Dia punya formula ialah 0.4% bahan perangup. Kita akan buat larutan bahan perangup. Okey. Kalau 1/2 kilo, 0.4%. Ini yang 1 kilo buah disebahnya 4 liter air. 1 kilo buah bersamaan 4 liter air larutan alum. Ataupun air je lah, 4 liter je. Okey. Ini perangup lah. 4 dah. Bukan, belum lagi. 1 kilo buah bersamaan 4 liter air. Jadi bawah dia tulis tu 0.4. Sini eh? Ha. 0.4. Ini ingat ini formula yang hilang 0.4 kali dengan 4,000. Bahagi 100. Bermakna 16 gram 1 kilo buah. 16 gram perangup Ingat formula jangan hilang. 0.4 kali dengan 4,000 berada 1 kilo buah bersama 4 liter air. Ni 4 liter air ya? Ha, 4 liter. Ni air ni. Okey. Ingat formula dia 0.4% maksudnya kalau 1 kilo buah bersama 4 liter jadi 0.4 kali dengan 4,000 bagi 100 berada 16 kilo bahan perangup. Untuk 1 kilo buah. Kalau 2 kilo buah, 0.4 kali dengan 8 bagi 100. Begitulah. Contoh kedua kalau 2 kilo buah. Ha. Pak 2,000 pula. 8 lah. 8. Ada boleh dulu 8. Bagi 100. Maknanya 32 gram. Ingat ini formula perangupan. Kena ambil perhatian Ini contohlah kita dah buat. Ini 2 liter. Okey. Kalau 1 kilo, berapa kita nak pakai? 0.4 kali dengan 500 bagi 100. Betul? Jadi dapatnya 8 gram. Dua gram.
Eh, salah. Betul. Lapan. Lapan gram. 8 gram alum kalau setengah kilo eh. Ha, jadi kita bancuh dalam terus mana alum tadi. Ingat ni kalau kurang alum ni kita buah tadi akan lembik eh. Lepas tu kena alum ni kena bahan perangup ni kena tetaplah. Jangan kurang, jangan lebih. Kalau lebih dia pedau. Eh? Kau rasa tak nanti kalau makan buah rasa macam pedau-pedau tu dia terlebih bahan perangup eh. Nampak eh? Kalau setengah kilo buah kita pakai 8 gram alum bahan perangup eh. Okey, kita masuk dalam air yang kita dah sukat tadi eh. Yang kedua ni macam sedang sikit kan. Cuma jangan salah pengiraan eh. Pengiraan adalah usaha. Okey. Kita masukkan buah tadi dalam bekas tadi. Eh, kita masuk dalam sini. Kita tuang air tadi dan kita biarkan selama satu malam sebab kita guna air sejuk. Saya lebih suka macam ini sebab kita tak lupa. Kalau kita guna air suam, terlebih 4 jam nanti buahnya masak. Eh? Ingat eh? Itulah. Ini contoh eh. Okey. Lepas tu kita tutup. Biar satu malam. Ini ingat eh. Biar selama satu malam kalau guna air biasa. Kalau air suam 4 jam. Ditakuti kalau 4 jam kita terlupa, buah jadi akan jadi lembik dan dia masak. Buat tadi sebab dia suam eh. Kadang-kadang suam-suam ni kita kalau tangan-tangannya kebas macam saya ni tak ada suam-suam pun sama macam rasanya. Kan? Ha, jadi kena ingat kena guna air biasa lagi senang satu malam. Kalau kata dah buat pukul 4 petang, besok pagi pukul 8 kita teruskan. Okey. Ini dah kata satu malam. Kita akan tos dan kita basuh sebersih-bersihnya. Itulah peringkat yang ketiga. Eh, ingat eh. Peringkat yang ketiga. Bolehlah masuk. Jadi dalam pada masa tu kita kena buat sirap. Saya lebih suka sirap kita buat awal. Eh? Tujuannya kita tidak membuang masa. Saat kita rendam hari ini, malam kita buat sirap. Eh? Macam ni, macam ni saya dah bawa ni tapi saya akan masak sini tunjuk cara eh. Okey, tajuk kedua tiga ialah penyirapan. Formula penyirapan ialah 60% air bagi buah yang tidak masam eh, seperti sengkuang. 60% air. ...40% gula. Gula pasir eh. Jangan gula kasta, jangan gula perang, jangan apa gula pasir. Okey, lepas tu kita ada asid asetik. Ataupun ibu cuka. Eh, siapa ada buat sos, kita gunakan ibu cuka eh. Eh, nampak eh? Asid asetik ataupun ibu cuka. Asid asetik, jangan asid asetik. Asid asetik. A-S-E-T, apa tadi tu? Asid asetik. Oh, ni. Asid asetik. Eh? Asetik-asetik. Kalau buah masam. Ha? Sebab sirap ni sama eh. Sirap ni semua buah sama. Kalau buah masam 0.7% sahaja guna ibu cuka. 0.7% sahaja. Sebab nanti kalau terlebih buah tadi masam, dia jadi masam lagi ni. Ha, jadi 0.7% sahaja untuk buah yang masam. Kalau buah tak masam macam sengkuang, macam betik, 0.8 ataupun 0.9%. Kita pakai 8 je lah. 0.8% bagi buah yang tidak masam. Faham tak? Kalau tak faham, tanya awal-awal je. Nanti yang ada jauh pun nak tanya. Eh. Nanti kita nak balik patah balik semula. Ingat eh? Buah yang masam, kita guna 0.7% buah yang masam. Buah yang tidak masam, kita guna 0.8%. Eh? Kita nak masamkan sikit daripada buah yang masam tadi. Lepas tu kita ada bahan awet. Kita ada bahan awet yang dipanggil sodium benzoate.
Bukan sodium bicarbonat eh. Ingat eh. Sodium bicarbonat untuk buat kuih. Kita untuk jeruk dia panggil sodium benzoate. Okey. Kita pakai hanya kalau sekarang kita pakai kita boleh pakai 0.055%. 0.055. Ataupun sekarang dah pakai 0.7 ataupun 750 ppm. Saya nak tentang ppm tak pandai. 0.7 ppm. Pun boleh. 0.7% pun boleh. Jadi tapi kita biasa guna 0.055. Okey. Cara bajuhan dia, okey. Cara buat dia. Pasal nak ni nak mana. Ingat eh, kalau salah masak, kuah akan jadi keruh. Nanti awak punya apa? Sirap keruh. Keruh betul kalau kita salah teknik memasak ni. Jangan ingat kata alah bahasa sirap macam biasa tak boleh. Ada teknik dia. Yang pertama, didihkan air. Okey, saya tunjuk eh. Pertama didihkan air. Yang kedua, masukkan bahan perangup ataupun alum. Kita guna bahan perangup 0.2. Kita guna 60% gula pasir, 40% gula, kalau sengkuang kita pakai 0.8% ibu cuka. Kita gunakan bahan perangup 0.2%. Ya eh, saya terangkan macam mana tu eh. Okay, 60%, 60% air. Terbalik. Tulisnya. Okey. 0.8 asid. 0.8. Itu ini untuk yang buah tak masam eh. Sekuang berkata pada ini tadi. Cara dia, didihkan air, masukkan bahan perangup eh. Masukkan gula dulu, gula. Kita masukkan bahan kita kedua gula hingga larut. Masukkan bahan perangup yang telah dilarutkan dengan sedikit air. Ingat eh? Bahan alum ni dia kasar kan? Nampak ni? Macam ni. Kalau boleh jangan terus tuang eh. Kalau takut dia kergolah. Jadi kita bancuh dengan sedikit air. Larutkan betul dengan air. Sampai dia larut, baru tuang dalam. Ingat. Yang ketiga eh. Jangan salah ni. Jangan masukkan cuka dulu lepas alum. Ingat eh. Masukkan alum dulu baru cuka. Dan masukkan yang keempat masukkan cuka. Kemudian masukkan bahan awet, sodium benzoate, larutkan juga dengan sedikit air. Okey, masukkan bahan awet pun kena larutkan dengan air. Jangan masih ambil cedok terus tung. Jangan. Kita kena larutkan juga dengan air. Setelah ditunggu 3 minit baru boleh masukkan bahan pewarna. Pewarna bukan pewarna di kedai, dipanggil tartazin. Jangan beli yang botol tak nak. Kita guna bahan yang disyorkan iaitu dipanggil tartazin ke tartazin macam itulah. Okay, panggil tartazin lagi dulu belajar tartazin ya. Jadi tartazin pewarna kuning. Ibu segala kuning. Kalau tak percaya, awak ambil sikit, awak tahu air dah kuning dah. Jadi ini air ibu segala kuning. Kalau nak beli merah pun ada eh. Merah pun ada, hijau pun ada. Tapi jangan beli yang di kedai lah. Kena beli di kedai yang disyorkan eh. Okey. Siapa tak faham tentang cara membuat air gula ni? Nampak macam senang eh. Tapi ingat, jangan masukkan cuka dulu dengan alum. Pastikan alum masuk dulu, baru masuk cuka, baru masuk soda benzoate. Tunggu 3 minit, masuk pewarna dan matikan api. Okey, saya akan buat amali dia. Kurang sini. 600 gram. 60% tu maksudnya 600 gram gula air, 400 gram gula, 2 gram bahan perangup, 8 ml ibu cuka. 0.055 tu maksudnya 0.5 gram.
sikit lagi. Okey, eh? Ingat eh. Yang pertama, didihkan air dulu, baru masuk gula, masuk bahan perangup, masuk asid asetik dan masuk pewarna sikit, masuk soda benzoat. Padam api, masuk pewarna dan boleh sejukkan. Ini untuk 1 kilo buah. Kalau 1 kilo kalau ada bahan air. Ah, bagi 2 kalau 1 kilo. Formula dia dibagi untuk 1 kilo buah. Eh, dia, kita boleh campur ini. 6 campur 4 jumlahnya 1000. Tu saja. Eh, cara penyiraan ni senang je. Kita jangan ambil ini, jangan fikir. Kita jangan fikir bahan perangup ke, tak payah. Kita fikir bahan asas. Eh? Apa-apa pun kalau kita buat macam tadi, kita buat penggaraman. Kita tak payah kira yang alum ke apa sebab kita kira garam dengan air jumlah 1000, 1000 gram. Maknanya 1000 lah. 1 kilo. Eh, ingat eh, itu saja formula dia. Buat formula dia yang paling penting eh. Mula demo eh. Okey, yang pertama kita didihkan air. Itu ini. Ha, didihkan air sampai dididih. Didih. Okey, jap-jap aku timbang jap. Jap eh, saya timbang bahan cawit jap eh. Ni contoh eh, bahan cawit ni saya tahu sikit je sebab dia 0.5 gram tu sikit sangat. Kena pakai timbang yang yang gula elektrik tu eh. Dia boleh 0.1, 0.02 macam tu eh. Okey, yang pertama didihkan air. Okey, didih air, masukkan gula. Gula eh, masuk gula. Masuk gula. Kita larutkan dia. Okey, sampai dilarut eh, sampai dilarut dan dia didih semula eh. Nah, jangan tak didih eh. Dah larut-larut tapi tak didih. Kena larut, dah larut, kita didihkan dia. Okey, sampai dia didih eh. Kita larutkan dia sampai dia didih. Okey. Didih tadi kita dah masukkan gula eh. Eh. Sehingga dia mendidih. Didih kita masukkan alum ni alum eh. Ha. Okey, alum yang telah dilarutkan dengan sedikit air. Eh, nampak? Kita larutkan dengan air. Okey. Okey, kita tuang dia eh. Okey. Kita bagi dia didih lagi eh. Okey, didih. Kita masukkan ibu cuka. Ni. Tak, ibu cuka 8 ml. Eh? Sebab tu kita perlukan silinder eh. Kalau tak ada silinder ni macam ni tak sekat ke ni, boleh kita boleh timbang eh. Kita okay, masukkan cuka. Okey, didih lagi. Kita masukkan bahan awet. Bahan awet yang telah dilarutkan juga dengan sedikit air eh, nampak eh? Larutkan dengan sedikit air. Okey. Kita tunggu 2-3 minit eh, supaya bahan awet tadi menyerap ke dalam sirap eh. Jadi kita tunggu 2-3 minit baru kita boleh padam api dan masukkan pewarna eh. Ni nak kena kira ni 1 2 3 4 5 ni kita agak-agaklah 2 minit eh. Kita biarkan selama 2-3 minit supaya bahan awet tadi menyerap kepada sirap eh. Sirap ni kita boleh buat bila-bila masa eh. Kita boleh buat banyak-banyak disimpan sebab dia tidak akan rosak. Setahun 2 tahun tak akan rosak. Buat banyak-banyak bila kita nak pakai kita tinggal ambil, panaskan dan tuang dalam jeruk tadi. Itu saja. Eh, sebab saya macam saya kat rumah saya buat dalam malam-malam. Bila saya nak pakai saya dah siap tinggal tuang saja. Panas sekejap dan tuang eh. Okey, kita akan masukkan sedikit pewarna. Pewarna ni ikut sukalah. Nak warna kuning sangat ke? Nak pesam-pesam saja ke? Ikut terpulang pada perempuan eh. Pak eh, kalau kita nak kuning lagi, kita tambah lagi. Itu saja. Eh, okey. Kita boleh padamkan api. Eh, inilah cara membuat penyirapan, membuat sirap untuk jeruk buah-buahan eh. Okey, kita sejukkan sehingga suhu 55 darjah ataupun bawah 55 lah, jangan maksudnya pesan-pesan kuku eh. Saya pun
tangan saya tak berasa sangat. Jadi saya ada bawa dah siap ni. Tadi kita dah rendam air laut tadi satu malam kan? Betul tak? Eh? Masa kita rendam air laut tadi kita buat sirap. Betul? Esok paginya kita pasuh bersih-bersih buah tadi. Basuhlah. Oh, boleh. Tak, basuhlah. Dan. Kita basuh eh. Buah tadi ni kita basuh bersih-bersih. Ingat, perhatian eh. Kita basuh. Ha. Kita basuh. Dah satu malam kita basuh. Tak ada alat ni, jeruk tak jadi. Jeruk jadi? Ha. Sebab kita tak tahu kemasinannya berapa. Kalau ada alat ni, kita memang tahu kemasinannya berapa. Nak tambah garam berapa. Maksudnya, kalau kita tak ada alat ni, macam mana nak tambah garam tadi? Kita bukan kemasinan ni yang menggunakan panjang tadi. Silinder. Silinder. Silinder tak ada, kita boleh timbang. Boleh pakai timbang eh? Boleh pakai penimbang. Katalah 8 ml kan? Kita boleh timbang 8 gram sini. Boleh guna penimbang. 8 ml bersamaan 8 gram. Katalah kita dah panaskan tadi ni dalam 55%. Kita masukkan tadi dalam ni eh, dalam yang dah kita dah basuh bersih. Perhatian eh, dah basuh bersih, jangan disentuh dengan tangan. Eh? Masih nak masukkan buah di dalam botol tadi, jangan guna tangan yang tidak bersarung. Contoh tadi buah dah basuh bersih, jangan guna tangan. Atau maksudnya guna apa? Jari eh? Bukan jari. Yalah, jangan celup dengan tangan sini, masuk dalam sini. Guna sarung tangan, eh, sarung tangan plastik. Dah buang pula ni. Nah, guna sarung tangan plastik ataupun penyepit. Masuk ni. Masuk yang sini. Okey, ataupun kita guna sarung tangan. Mana-mana yang senang lah. Mana yang kalau tak ada sarung tangan, pakai penyepit pun boleh, pakai senduk pun boleh. Pakai macam ni kan. Katalah nak, pakai ni pun boleh. Tapi jangan tersentuh dengan jari. Sebab jari kita ni ada bakteria kan. Dia kotor sikit eh. Jadi kita macam pun boleh. Macam lah. Katalah masuk dalam sini eh, contohnya. Contohnya ni kita masukkan. Tapi kita nak tuang terus pun boleh. Janji tidak sentuh dengan tangan, dengan jari. Tangan tak, jari. Okey. Jadi kita tuanglah air sirap tadi. Alamak. Okey. Kita tuang satu nisbah satu. Tuan. Eh? Satu ni maksudnya sekilo buah, sekilo air sirap. Tak eh? Ini pun baik sangat. Eh? Jadi kita rendam macam ni selama 3 atau 4 hari baru boleh kita makan. Jadi ini kalau nak pindah dalam botol pun boleh, dah siap ni pun boleh, sementara awak nak terus dalam sini pun boleh. Lepas tu kalau buat sirap ni saya asyurkan, jangan macam sikit. Kita buat banyak-banyak. Kata buat, kita buat 10 kilo, jadi 5 gram kan? Betul tak? Eh, kalau 10 kilo lebih 5 gram, jadi kita punya penimbang ada 5 gram kan? Lepas tu yang lain tu simpan. Eh? Kita dah botol-botolkan, silo-silo-silo kita simpan. Dia nak pakai, tinggal ambil dan terus tuang. Itu lagi senang eh. Itu lagi mudah. Campur. Campur betul tak boleh. Katalah betik dia segar tak boleh campur. Sebab betik tak ada elem. Kan? Faham tak? Pengalaman awal tadi, betik dia segar tak boleh campur sebab betik tidak ada elem. Tapi sengkuang ada elem. Faham tak? Kalau penyirapan, penyirapan apa? Kalau penyirapan boleh. Sengkuang, betik betik dengan sengkuang boleh. Tapi tak datangnya tak sedap, tak sedap nanti. Cuka sama. Sengkuang dengan betik cuka sama. Eh? Kalau penyirapan boleh, tapi itulah kata tadi kita buat banyak-banyak. 10 kilo untuk buah tidak masam. 10 kilo buah untuk yang tidak masam. 10 kilo buah masam, 10 kilo buah tak masam. Jadi yang tak masam ni macam betik dengan sengkuang boleh satukan sirapnya. Kalau untuk mangga dengan kedondong tak boleh guna yang untuk yang tidak masam sirapnya. Boleh dapat tak? Ke kurang lagi, saya terangkan lagi.
Boleh buat. Boleh tak? Yang berkenaan dengan yang nama keluarga tu. Tartazine. Ya. Tartazine dia ha. Merah Amaranta. Ha. Dia nama, kalau kuning dia panggil Tartazine. Kalau kuning Tartazine. Kalau merah Amaranta. Kalau beli-beli bahan kimia ni kedai di syurkan ya, jangan sebarang-sebarang kedai eh. Kimia dekat. Ha. Batu Pahat pun ada. Johor Bahru pun ada. Tak faham tanya betul-betul eh, sebab ni buat jeruk ni dia tak macam bukan macam buat kuih eh. Kalau tak jadi boleh kuih boleh makan. Tapi kalau jeruk tak jadi kena buang. Sebab tu orang tak nak buat jeruk ni sebab itulah bermasalahnya. Tapi saya suka buat jeruk. Okey, kalau tak ada soalan, kita ucapkan terima kasih kepada Puan Satimah.